Opa, tudo vai ficar bacaninha. Na cidade da Tucó. Nak buka YouTube dia memanglah tu buka balik. Jangan nak buka YouTube dulu, belajar-belajar dulu. Kemudian benda tu, YouTube kemudian. Macam mana kau nak pandai ni? Macam mana kau nak lulus ni? Kalau main-main asyik YouTube je. Faham lah korang ni.